بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين أمين لبركة إمام العلامة شيخ Qadir al-Jilani radhiyallahu ta'ala anhu di madrasahnya pada madis yang ke-45 katanya perihal berpegang dengan tali yang kukuh satu riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam terkutuk kemudian sekali lagi terkutuk siapa yang kepercayaannya pada makhluk serupa dengannya Alangkah banyaknya orang yang tergolong dalam laknat ini. Yang wajarnya dia meletakkan kepercayaan kepada Allah Azza wa Jalla. Dan siapa yang meletakkan kepercayaannya kepada Allah, maka dia telah berpegang dengan tali Allah yang kukuh. Tetapi jika dia meletakkan kepercayaannya pada makhluk, maka dia seperti orang berpegang dengan air bila dia dibuka semula tangannya tidak ada kesan yang tinggal di situ celaka engkau manusia menunaikan keperluanmu satu hari atau dua atau tiga atau satu bulan atau satu tahun dua tahun akhirnya dia bosan denganmu dampingilah dirimu dengan Allah azza wajalla dan minta segala keperluanmu kepadanya kerana dia yakni Allah tidak pernah bosan terhadapmu dia tidak jelak menunaikan segala hajat keperluanmu baik di dunia ataupun di akhirat. Orang yang mengesahkan Allah tergantung dengan kekuatan tauhidnya. Hingga tiada lagi dalam ingatannya ayah dan ibunya, isteri dan anak-anaknya, teman dan lawannya, harta dan pangkatnya. Dia tidak pernah tenang kepada apa pun selain pergantungannya dengan pintu Allah Azza wa Jalla serta kunciannya. Hai orang yang ingatannya hanya pada wang ringgit yang di tangannya. Sedikit masa lagi semua itu akan hilang dari tanganmu. Sebagai balasanmu. Wang ringgit itu dulunya di tangan orang lain lalu ia dirampas dan diberikan kepadamu supaya ia membantumu atas ketaatan Tuhanmu. Kalau engkau menjadikannya sesembahanmu Hai orang yang bodoh. Pelajarilah ilmu pengetahuan itu kerana wajah Allah. Yang kerana ikhlas kepada Allah. Kemudian amalkannya kan ia akan memperbaiki perjalananmu. Ingatlah. Bahawa oh, ilmu itu menghidupkanmu dan jahil pula mematikanmu. Penuntut yang benar bila selesai dari mempelajari ilmu yang dapat dia berkongsi dengan yang lain dia pun memasukkan dirinya dalam ilmu yang khusus. Iaitu ilmu hati dan ilmu kebatinan. Bila ilmu ini telah teguh di hatinya, menjadilah dia Sultan Agama Allah Ta'ala. Yang dia menjaga agama Allah. Dia boleh menyuruh dan melarang, memberi dan menahan dengan keizinan Allah. Pemberi kesultanan itu dia. Pemberi kesultanan itu. Dia menjadi sultan atas manusia. Dia menyuruh dengan perintah Allah dan melarang dengan perintah Allah. Dia mengambil dari mereka juga dengan perintah Allah. Dan memberi mereka juga dengan perintah Allah. Maka jadilah dia dengan manusia, dengan hukum dan dengan Tuhan dan dengan Tuhan, dengan ilmu. Hukum itu penjaga pintu. Sedang ilmu itu pula pengiring dalam rumah. Tegasnya hukum itu umum dan ilmu itu khusus. Muslimin dan Muslimat, selamat menonton dan rahmati Allah sekalian. Pada madis yang ke-45, Syabdu Qadir menyebut tentang perihal penting kita bergantung pada Allah. Dia sebut dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imam Bayhaki baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda Man ta'azzaza bi makhluqin faqad Siapa yang mencari kemuliaan di sisi makhluk maka dia akan hina Syabdul Karim membawa satu riwayat diriwayatkan bahawa maka celakalah orang-orang yang meletakkan kepercayaan kepada makhluk yang macam dia. Sebagaimana kata para ulama al isti'anah bil makhluk kasti'anatil masjun bil masjun. Bergantung pada makhluk itu seperti banduan yang bergantung pada banduan yang lain. Atau meminta pertolongan dengan makhluk itu seperti banduan minta tolong banduan yang lain untuk lepas. Dia pun tak terlepas. Kaitu di antara sifat wali-wali Allah. Sebagaimana kata Yahya bin Mu'az Allah ta'ala anhu. Salah suhi salin min sifatil awliya. Ada tiga sifat yang merupakan sifat orang-orang yang menjadi kekasih Allah. Yang pertama ialah as-siqatu fi kulli shay, Percaya kepada Allah pada semua perkara. Yang kedua ialah wal-ghani yubihi an kulli shay iaitu cukup dengan Allah daripada sesuatu. Dan yang ketiga ialah arju ilaihi min kulli syai'. Pulang ke pangkuan Allah. Dan semua perkara. Yang pertama sifatnya ialah asiqatu billah pada Allah. Yang telah menciptakan kita, yang memberi rezeki kepada kita, yang mentakbir seluruh kehidupan kita. Yang mentakdirkan. Allah yang menciptakan, Allah yang telah mencatatkan rezeki kita. Supaya kita dalam kehidupan ini jangan kerana kebimbangan kita lalu kita cuba dapat rezeki dengan cara bermaksiat pada Allah. Kita cuba dapat rezeki dan bahagian kita dengan cara melanggar perintah Allah SWT. Atau kita cuba cari rezeki kita dengan cara merosakkan hubungan kita dengan Allah SWT. Maka ini perbuatan-perbuatan yang membinasakan kita mencampakkan kita dalam neraka. Oleh sebab itu perkara yang perlu kita faham bahawa percaya pada Allah dalam semua hal. Dan sifat yang kedua ialah al-ghani yubi cukuplah dengan Allah dan semua perkara. Wa kafabilahi hasiba. Kita sebut selalu dalam zikir maklum masyhur kita hasbi Allah wa ni'mal wakil. Cukup-cukup Allah. Bahawa kita tuan-tuan dengan Allah SWT, eh, kita cukup. Allah yang mencukupkan kita. Mencukupkan keperluan kita. Maka cukuplah dengan janji Allah. Tak perlu kita pada janji manusia atau ugutan manusia. Cukup dengan janji Allah. Kita kata hasbi Allah. Cukuplah Allah yang maha kuat. Tak perlu kamu nak tunjuk kuat. Cukuplah Allah yang maha kuasa. Tak perlu orang lain tunjuk kuasa. Cukuplah Allah yang maha kaya. Tak perlu orang lain tunjuk kaya. Semuanya ialah hasbi Allah. Maka ini al-ghani Kita kaya dengan Allah. Tu so, kalau kita ni anak orang kaya bagi contohlah. Maka kita pun tak peduli kekayaan orang lain sebab kita pun dah anak orang kaya. Peduli apa kita dah ada. Apatah lagi kita hamba Tuhan yang Maha Kaya. Maka apa lagi kebimbangan kita? Dan yang ketiga ialah arujung ilaihi min kulli syai. Dalam semua perkara kita akan kembali pada Allah. Hukumnya, syariatnya, dalilnya. Saya akan kembali pada Allah bukannya kepada orang Tuhan ni. Ya, kita ada undang-undang yang manusia buat. Tapi saya akan kembali pada Allah lebih dahulu. Maka undang-undang tu saya akan tengoklah lah. Ber berlawanan ke atau tidak. Kalau berlawanan saya tak ikut. Kalau menjadikan saya leka, saya juga tidak ikut. Kalau undang-undang itu sama dengan undang-undang Allah. Dengan maksud Allah yang perintahkan. Maka boleh kita ikut. Maka ini asas kita. Sebab itu kata Hatim Al-Asam di Allah Ta'ala Anhu. Tanda-tanda orang benar-benar zuh itu ialah kata billah. Dia percaya kepada Allah. Tak percaya pada Allah bukan maksud iman pada orang dari sudut. Allah asa berkuasa. Sikah ni macam kita bila susah tuan-tuan sekalian. Kita duduk fikir fulan bin fulan. Kita percaya dia boleh tolong kita. Maka itulah maksud kata billah. Percaya pada Allah. Kita ada masalah. Kita sakit. Allah akan sembuhkan kita. Ini percaya. Yakin pada Allah. Musuh datang ni. Berpakat. Untuk membunuh kita. Kita percaya pada Allah. Allah tidak takdirkan berlaku, tak akan berlaku apa-apa. Percaya kepada Allah. Percaya pada janji Allah. Ini panggil asyikah billah. Para ulama menyatakan, kami menyeru manusia kepada tiga perkara. Yang pertama kepada ma'rifatullah. Yang kedua kepada asyikah billah, percaya pada Allah. Yang ketiga ialah tawakul. Tawakal kepada Allah. Kata dengan makrifat, kita tahu bahawa ketentuan Allah itu adil. Dengan sikap percaya pada Allah, kita tak pernah putus asa daripada janji Allah. Dan kita tak bergantung pada manusia. Dengan tawakal, kita tenang dengan janji Allah Subhanahu Wa Taala. apa bagaimana Syekh Qadir menyebut dalam makna asyikah billah? Kata beliau, orang yang tidak meletakkan kepercayaan pada Allah akan anak Dan ramai orang yang anak kerana itu. Maka mesti kita meletakkan kepercayaan kita pada Allah dengan teguh. Kalau kita meletakkan kepercayaan pada makhluk seperti kita memegang air. Yang akhirnya air tak boleh pegang. Kita bersandar selain daripada Allah. Kita bersandar pada air yang akhirnya kita akan tenggelam. Dinding yang kukuh untuk kita bersandar ialah Allah Ta'ala. Tali yang paling kukuh untuk kita pegang untuk selamat diri kita ialah tali Allah. Maka sikafillah, bagaimana sikafillah ini berlangsung Kita tengok bila Semua manusia berpakat untuk Memberi muzarak, kita yakin Tidak akan berlaku, berlaku dengan izin Allah, ini sikafillah Ketika mana kita berada dalam Kesusahan rezeki, sakit demam Dan sebagainya, kita percaya walaupun Doktor kata, doktor cakap tak ada ubat Tapi percayalah kepada Allah Semua benda ni Allah takdirkan Sakit demam kita, kesembuhan kita Semua dari Allah mana-mana manusia yang cuba menentukan hala tuju dan nokta hidup kita, maka kita kata tak boleh. Awak tak boleh noktakan hidup saya dengan cara tu, cara ni. Ini yakin kita pada Allah. Tentera Islam walaupun sedikit melawan tentera musuh yang banyak. Percaya pada Allah. Akan pertolongan Allah. Cuma mana sahabat-sahabat kita di Filastin. Mereka percaya. Walaupun yang luar ni tak percaya. Yang luar ni yang tak confident. Boleh ke lawan? Ini telah mewujudkan mudarat yang besar. Tetapi mudarat ni jadi antibah dia. Memang perang akan menghasilkan mudarat. Perang menghasilkan masalah yang lebih besar daripada mudarat. Khususnya bila mana negara Islam dilanggar. Tentang ada orang kata perang ni bila kita rasa boleh menang, baru kita boleh perang. Atas asas mengelakkan mudarat yang lebih besar. Kita dah sebut sebenarnya perang ni ada dua jenis. Satu dipanggil menyerang, satu namanya bertahan. Atau dalam bahasa Arab dipanggil jihadul talabi dengan jihadul difa'i. Kalau negara kita diserang, maka kita tak boleh fikir, oh, musuh kuat kita menyerah je lah. Maka ini tak boleh. Kalau kita nak pergi perang kat luar, itu kita kena ambil kira. Kita tengok musuh ni luar kuat, maka jangan perang. Kalau mudaraknya lebih besar. Kalau ada jalan-jalan perdamaian, menaikkan mereka nak menghina kita, itu cerita lain. Tapi kalau negara kita kena serang, dia tak ada istilah, oh, mudolak lebih besar, kita pun menyerah je. Tapi ini bukanlah kemuliaan seorang manusia menyerah. Atau rumah kita kalau dirompak, kita berperang, kita gugur syahid. Tapi negara kita diserang, maka jihad waktu itu jadi fardu ain. Bila jadi fardu ain, apa pun yang kerosakan dan juga kehancuran, maka mesti kita sabar. Kalau tidak semua orang akan mudah menyerang negara orang. Lihat di Vietnam. Bila mereka serang Vietnam. Pada tahun 70-an mereka lawan. Maka semua lawan. Petani lawan. Niaga lawan. Mereka lawan perkhianat. Vietnam tu ada dua. Vietnam Utara, Vietnam Selatan. Yang Selatan didokong oleh di Amerika. Yang Utara ialah rakyat Vietnam sendiri. Ibu pemerintah Ho Chi Minh. Mereka berjuang sebagai seorang rakyat. Bukan sebagai penjajah. Dan akhirnya mereka mengalahkan Amerika dengan segala bala tentera Yang menyebabkan hampir 2 juta tentera Amerika yang sakit jiwa Kesan peperangan Dia bercerita ratu ribu yang mati Akhirnya mereka tahu Bukan senang-senang walaupun kamu kuasa besar nak jajah negara orang Dan sama juga negara haram Yahudi ini Dengan segala pertolongan dunia barat dan sebagainya Propaganda yang berbagai dengan keuangan yang besar Dengan macam-macam kalau menceroboh bumi Islam Gaza. Walau seinci orang Islam pertahankan. tiba, -tiba ada orang-orang yang berpahamang sonsam menganggap jihad ini sia-sia. Ini mudaraknya besar. Sehingga dia lupa. Ini ialah menyerang tanah air kita. Maka wajib kita pertahankan. Ia menjadi fardu'ain. Jadi menjadi fardu'ain buat apa pun. Akhirnya hari ini Yahudi yang rasa dia gagal, tentera yang tak terkalah, Jaisung Layuk Hab, dia berkata kami akan ambil balik tawanan dengan kekuasaan kami. Akhirnya dia terpaksa aku di meja rundingan. Terpaksa aku bahawa pejuang yang akan serahkan dengan syarat yang dipersetujui. Akhirnya itulah kekalahan mereka. Contoh orang-orang besar ni kalah mereka ni tak macam kalau orang kecil. Dia ni kekalahan beza. Contoh kalau katakan ni pasukan bola sepak terkenal di dunia. Apa benda Pasukan paling terkenal Yang peminat Liverpool lah Dia lawan kampung kita, dia menang 1-0 Baik kalau dia menang tu kosong, dia menang ke dia kalah? Jawapannya dia kalah Moralnya kalah Takkan lawan kampung, kita punya keeper pun untuk bilal Defend kita tu iman Dan pemain ni yang yang kuliah yang biasa tidur tu pemain utama kita Yang tak ada bakat sangat, tapi memang boleh tiba-tiba kalah 1-0 je satu dunia akan heboh hebatnya. Walaupun bunyi macam kalah tapi menang. Moral. Sama juga negara haram Yahudi. Mereka hancurkan semua tapi moral mereka kalah. Reputasi mereka. Sebagai mereka bila mereka menyebut tentang anti-semitik atau semetik. Muadad as Akhirnya slogan itu gagal. Slogan yang menggantikannya ialah genocide ibadah al ibadah tu al jamaiyah ataupun uh, pembersihan etnik akhirnya mereka dikenal sebagai tentera pencahak dalam dunia walaupun mereka cuba dengan segala propaganda dengan menyalahkan semua pada pejuang-pejuang Islam akhirnya mereka gagal dan ini dalam satu kita katakan satu kajian lapangan reputasi negara haram Yahudi itu jatuh. Dan menaikkan umat Islam di Palestin secara khusus dan pejuang ini. Kita lihat bagaimana kemuliaan yang Allah nak berikan. Ini asyik billah, percaya. Bukan kata ulama yang fungsi fun sepatutnya semua negara Islam berterima kasih kepada para pejuang ini. Kerana mereka telah menggagalkan mimpi indah negara haram Yahudi untuk buat Israelaya Terbentang luas di Jordan, di Lebanon, di Syria. Tiba-tiba tersekat dekat Gaza. Kasarnya dia nak buat negara haram sah. Itu cita-cita tamak dia. Termasuklah Jordan dalam dalam peta mereka. Termasuk Madinah dalam peta mereka. Termasuk Lebanon. Sebab tu mereka kucak-kacikan semua. Mereka kucak-kacikan politiknya, ekonominya. Supaya senang bila mereka serang dah. Mereka cuba musnahkan segala persenjataan. Tiba-tiba mereka dihalang dengan dua negara. Bahkan tiga negara yang tak takut mereka. Yang pertama Filastin. Dan mereka kalah teruk. Yang kedua Iran. Yang ketiga Yaman. Akhirnya teori mereka untuk mewujudkan porget mega Yahudi digagalkan. Maka benar kata Allah wa makaru wa makar Allah wallahu khairul Kadang-kadang orang yang berjiwa Dia besar, nafsu besar Dia rancang seolah-olah tak ada orang boleh halang dia Dia lupa, ini semua dengan izin Allah Dan takdirnya Sebab tu orang beriman dia ada asikah As billah. Percayalah pada Allah Walau musuh tu gagah macam mana, percayalah pada Allah Allah yang maha kuat Kita nak bisnes dan tuan ilmu Kita taklah cukup sangat tapi Kita nak bisnes, Percaya pada Allah Rezeki datang dari Allah kita kadang-kadang masuk hutan ni. Allah takut ni masuk hutan. Kita ni tak adalah petua sangat. Orang lain macam-macam petua ni masuk hutan. Tak apa. Kita percaya kepada Allah. Allah lindungi kita. Sebab Bismillah Tawakal tu Allah. Tawakal dan percaya kepada Allah. Allah tak sisihkan doa yang kita baca dan doa dan munajat yang kita panjatkan. Bila kita angkat tangan saja, Allah tak akan sisihkan tangan kita. Tak akan jatuh tangan kita. Mereka Allah akan beri apa yang lebih baik daripada apa yang kita minta. Maka mestilah kita yakin kepada Allah. Bila Allah Taala kata, "Udu Allah astajib lakum." "Doa kepada Allah aku mustajabkan." Allah menyatakan Allah memerintah kepada kita, "Ud'uni astajib lakum." minta lah dengan aku aku akan perkenankan." Maka asasnya mudah, Allah akan perkenankan. Maka jangan takut. Percayalah pada Allah. "Ud'u Allah wa antum muqinnuna bil ijabah." berdoa pada Allah dengan kamu yakin Allah akan mustajabkan doa. Maka orang yang nak bisnes, orang yang nak mendidik anak-anak, yakin je pada Allah, maka Allah beri dia kejayaan. Kemudian kata Syekh, celaka kamu. Manusia yang cuma memberikan hajat pada kamu sehari dua, setahun dua, mereka ni akan bosan. Tetapi Allah sentiasa membuka pintu munajat pada kamu. Minta dengan Allah. Tentang kita nak minta dengan manusia sebab kita nampak dia kaya, dia berpengaruh. Akhirnya dia bosan, dia cuba lari daripada kita. Lebih teruk daripada itu dia akan menghina kita. Sebab kita minta dengan dia ni, tak ada, ada kerjalah. Minta orang je. Jadi orang minta dengan manusia sehingga menghina kita. Bekerja sebagaimana Allah perintahkan. Jangan yakin pada Allah. Dan kalau kita terpaksa minta. Kerana ini adalah suatu masalah umum. Contoh kita nak buat tafiz, ni masalah umum. Kita nak buat sekian-sekian benda yang beri manfaat pada umat. Maka berdoa bermunajat pada Allah, ya Allah ilhamkan pada orang yang benar-benar ingin mendapat pahala jariah ini. Ingin mendapat pahala sedekah ini. Maka tuan-tuan jangan em orang ni orang tu jangan. Minta dengan Allah. Maka lihat bagaimana Allah lapangkan orang-orang yang tertentu. Yang mereka ingin, ingin mencari kemuliaan di sisi Allah. Ada pun bergantung dengan manusia. Manusia akan menjadi benci-benci. Walaupun dia cakap kita awak ni kalau ada hajat minta orang saya je. Tentang jangan percaya percakapan itu Ada apa-apa saya tolong awak Tentang Itu cuma cakap Jangan pernah bergantung Gantung kita pada Allah Kelak kita dapati orang-orang yang cakap demikian Dia paling cepat menjauhkan bilik diri Bila kita ada masalah Dia cuma bercakap dengan bahasa indah Sebagai macam kata orang Melayu Cuma tanam tebu tepi bibir Tak lebih pada itu Bibir mana ada tebunya Dia macam tanam, mana tak adalah kalau tak apa-apa saya tolong. Dia minta tolongan tu tolong saya, saya. Saya jangan percaya. Percaya hanya pada Allah. Kemudian kata Syam Dukar Adik. Orang-orang yang punya kepercayaan pada Allah ini, dia tak akan dalam ingatan, tak akan ada ayahnya, ibunya, istrinya, anak-anaknya, temannya, lawannya, hamtanya. Tak ada benda tu. Yang ada ialah Allah. Dan kurniaan. kita kan kalau susah kita pun nampak mak kita, ayah kita, kawan-kawan. Kita nampak orang-orang ni lah. Maka yang perlu kita nampak Allah Kita sakit nampak doktor, nampak hospital, nampak kat insurans Nampak Allah Allah yang sembuhkan Walaupun doktor kata bagi kita final uh, Ataupun kita macam kata macam Kata-kata akhir awak akan mati Awak punya cancer, awak ni merebut makan tu makan ni Maka tenang Ini semua kena Allah Contoh kata awak ni Kena otak mungkin Lagi 2 bulan mati, tenang kita tidak mati dengan kata-kata dia. Kita mati dengan takdir Allah pada kita. Kau jangan hidup. Ya kalau mati, bukan kerana kata-katanya itu benar. Dengan maksud dia menentukan. Itulah ketentuan Allah. Yakin pada ketentuan Allah SWT. Maka kita hidup dengan kuat. Dengan semangat. Kau nak kata Syahab Syahab Dukadir. Why orang yang cuma ingat duit je? Yes. Seolah-olah duit ni semua selesai dalam semua perkara. Ini zaman kita sekarang. Zaman kita sekarang siapa yang banyak duit seperti ini, dia selesai semua masalah. Dan kita nampak dengan ada duit boleh selesai semua masalah. Tetapi duit ini ialah amanah Allah yang akan berpindah tangan. Setiap kali berlaku kematian maka berpindah tangan. Duit yang paling baik, duit yang kita gunakan untuk mentaatinya. Kalau kita kena duit untuk to'ak pada Allah Ta'ala, ahlan. Tapi kalau kita guna sebaliknya, kita rugi. Kerana duit ini bukan milik kita. Dia akan berpindah. Tentu akan lihat bila tuan-tuan mati mana duit tu berpindah. Mana ada orang yang dikafangkan dengan duit. Kalau dikafangkan dengan duit, keluar balik mayat dia kat tanah. Takkan dia timur di bumi. Orang nak rompak duit tu. Maka kita bila meninggal, dia telanjangkan semua pakaian kita. Dia pakaikan pakaian yang tak pernah kita cita-citakan kain kafan. Tanpa ada sebarang pun aksesori jam tangan kita dan segala emas-emas yang kita pakai di tangan semuanya ditanggalkan. Kenapa? Itu sudah akan berpindah tangan pada orang lain. Maka why orang yang mengingati bau duit itu boleh selesai masalah. Lupa, duit ini adalah untuk kamu beribadat, bukan untuk selesai masalah yang kamu fikirkan semua. Allah yang selesaikan masalah kamu. Maka gunakan duit untuk mentaatinya. Kemudian kita syam dokodi. Hai orang yang bodoh yang belajar bukan kerana Allah. Kamu kena belajar ilmu ini kerana Allah. Ingat, ilmu sifatnya menghidupkan Jahil mematikan. Ilmu yang baik ini akan menjadikan kita boleh berkongsi. Kita dapat berkongsi dengan orang lain. Ilmu itu sehingga kita sampai peringkat masuk dalam ilmu khusus. Berkait dengan ilmu hati dan kebatinan. Baik ilmu khusus. Tentang apa maksud ilmu khusus? Pertama bila kita sebut tentang ilmu, yang ilmu. Yang membicarakan tentang bagaimana cara sembahyang, puasa, zakat, haji, umrah. Itulah ilmu zahirnya. Sehingga pergi pada ilmu batin menjaga hati kita dan penyakit-penyakit. Sehingga kita berjaya membuang sifat dengki, sifat iri. Kita berjaya membuang sifat dedam dan segala sifat-sifat buruk. Maka kita mula masuk pada ilmu yang lebih dalam batin. Iaitu ilmu yang di mana kita cuma melihat Allah. Memandang Allah. Dengan penuh kerinduan, kecintaan. Maka kita bicara tentang cinta dengan Allah. Dekat pertama kita belajar ilmu Zuhin ya. Maka kedua belajar tentang hatinya. Maka bila bersih hati, kita belajar tentang cintanya. Kita orang yang sudah layak mencintai Allah dengan sebenar-benarnya. Maka kita akan bercakap tentang Allah dengan maksud rindu. Dengan maksud cinta bertemu dengannya. Maka ketika itu kata Syam Dua Qadir, kamu akan menjadi sultan pada manusia. Kamu akan mengarahkan orang. Arahan kamu bukan arahan seperti raja, mustabit raja yang autokrat, autokrasi ataupun ditaktur. Kamu perintah orang dengan ilmu Allah. Kamu kata buat ni sebab ini Allah perintah. Jangan buat ni Allah haramkan. Ha, buat ni kamu akan dapat balik. Jangan buat ni nanti kamu akan anak oleh Allah. Maka kamu yang akan atur perintah-perintah ini berdasarkan panduan daripada Allah. Akhir kita melihat para ulama yang sebenar pemerintah pun mengikut dia. Dia pun beri amaran pada pemerintah sebagaimana kisah Imam Nawawi memberi amaran pada pemerintah Mesir yang merampas tanah-tanah wakaf dan mengingatkan dia tentang azab Allah setiap satu inci tanah yang dia ambil akan dibelit di lehernya dengan tujuh petala bumi ini. Untuk dia pikul akhirat kelak. Itu baru sejengkal. Yang menjadikan pemimpin ini takut. Maka dia terpaksa ikut. Dan meninggalkan perbuatannya mengambil tanah-tanah orang dan tanah-tanah wakaf. Seperti ini yang kita sebut. Para ulama menjadi sultan kepada manusia. Sebab dia lah sebenarnya memerintah. Dengan hukum Allah. Ialah yang memerintah dengan firman Allah. Bukan memerintah dia dengan hawa nafsu. Sebagaimana pemerintah-pemerintah yang lain. Dia pemerintah yang Allah Ta'ala beri dia keizinan untuk menjaga manusia. Mendidik manusia. Membentuk manusia. Kepada apa yang Allah Ta'ala kehendaki. Maka ini penting ilmu itu dipelajari kerana Allah. Dan dia akan berfungsi dengan cara yang paling baik dalam kehidupan kita. Semoga-moga Allah beri kita ilmu yang beri manfaat dunia dan akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.